Hai hampa semua, selamat datang dan jumpa lagi di Syabat Kitchen. So, kalau hampa nak tahu apa yang hampa nak masak hari ini, jom kita pergi usia-usia agak dapat bahan apa yang ada. So, jadi kita boleh masak. Okey, jom kita pi usia-usia bahan-bahan yang ada dekat dapur tu. Tu dia nampak dah tu berketul-ketul tu. Okey. Kita ada ayam, kita ada bawang putih, bawang besar yang ditumbuk-tumbuk. Lepas tu kita ada cabai Melaka, cabai besar, cabai Melaka tu letak 5-6 tangkai ke biar pedas sikit. Kita ada serai, daun limau. Lepas tu kita ada buah limau nipis. Potong sikit buah limau tu biar rasa masam-masam sikit. Okey, jom kita start masak. Okey, kita goreng ayam dulu nah. Okey, kita ambil kunyit. Lepas tu kita tabur kunyit atas ayam, kita tabur kunyit. Okey, lepas tu kita boleh goi-goi ayam ni biar rata, biar semua kunyit kena ke ayam tu. Okey, kita goi-goi rata. Okey, dah siap. Lepas tu kita boleh goreng ayam. Panaskan api dulu. Lepas tu kita boleh tuang minyak. Tuang minyak tu biar cukup-cukup lah, bagi nak cukup-cukup untuk goreng ayam lah, biar ayam tu tenggelam sikit. Okey, bila minyak dah panas, kita boleh masukkan ayam. Dia merecik-recik minyak panas kan. Okey, kita tunggu ayam ni masak. Okey, kita kalih ayam. Ayam dah masak, kita boleh angkat. Okey, lepas dah siap goreng ayam, kita panaskan kuali kat sebelah tu. Kita nak masak cabai dia pula. Okey, kita ambil je minyak hak kita goreng ayam tadi tu, hak lebih-lebih goreng ayam tadi tu. Kita panaskan minyak. Okey, tunggu dia panas sat. Lepas tu kita boleh masukkan bawang. Bawang besar dengan bawang putih hak kita tumbuk tadi tu. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau. Kita kacau-kacau sampai dia naik bau. Dia bau dah lah. Okey, lepas tu kita boleh masukkan serai. Kita sambung kacau. Kacau-kacau-kacau. Lepas tu kita masukkan cabai tadi. Kita goreng-goreng biar cabai tu masak sat. Tu dia nampak lah kehijau-hijauan tu. Okay, kita kacau-kacau-kacau lagi. Kacau sampai dia masak. Lepas tu kita boleh tambah ayam sikit. Kita tambah ayam sikit biar dia cepat sikit masak. Tambah lagi. Kita kacau-kacau-kacau lagi. Oi, berapa banyak kali nak kacau ni? Okey, lepas tu kita masukkan daun limau purut biar dia naik lagi, wangi lagi, biar dia bau aroma dia tu, aroma daun limau tu sedap tu. Okey, lepas tu kita perahkan limau nipis tadi tu biar dia, kita biar dia rasa masam-masam, pedas-pedas masam-masam sikit. Okey, lepas tu kita boleh masukkan ayam. Lepas tu kita goi-goi-goi lagi, kita kacau-kacau lagi. Ha, tu dia
Okey, kita kacau lagi biar dia betul-betul rata tu dekat sisi ayam tu semua, okey. Lepas tu ni kalau makan dengan nasi panas-panas ni sedap ni. Eh. Tambah toyu sikit, wey. Okey, kita boleh tambah garam sikit biar ada rasa masin-masin sikit, ada rasa-rasa. Lepas tu boleh tambah gula sikit. Allahuakbar, tumpah laki ni kalau buat kerja memang tumpah sedia. Dah kacau. Okey, Tara siap. Ayam cili hijau. Okey, jom kita hias pula. Kita tabok daun limau sikit. Lepas tu kita boleh tabok cabai besar sikit. Ha, tu dia nampak ah lawak. Wei, mengancam ni. Sedap ni. Okey, dah siap ayam cili hijau abang. Selamat mencuba.